Assalamualaikum semua dan selamat petang. Okay, untuk video kali ni kita buat berbeza sedikit. So, untuk video kali ni, tak fokus. Terfokus kan benda. Alright, untuk video kali ni, apa yang saya nak buat? Okay, seperti yang korang tengok depan saya ni ada dua dua benda, iaitu satu RAM DDR4, and then lagi satu adalah tools daripada Mr. DIY. So, daripada korang tengok tools ni, korang dah tahu apa yang saya nak buat. Mungkin korang dah tahu, mungkin korang tak tahu. So, untuk video kali ni apa yang saya nak buat adalah saya nak upgrade saya punya laptop. Upgrade laptop saya. Yang mana? Laptop saya yang ini. Okey, kenapa saya nak upgrade laptop ni? Memandangkan lepas ni saya akan busy, jadi saya akan lebih menggunakan laptop daripada PC. Jadi memandangkan laptop saya dah semakin kepicangan, iaitu dia punya RAM semakin sendu. Apa sendu tu? Okay, dia punya RAM semakin lama makin lambat, walaupun sebenarnya laptop saya ni dah pakai SSD. Jadi untuk kali ni saya nak upgrade lah dia punya RAM. Okay, RAM asal untuk laptop ni adalah 4GB, 244 GHz. Tapi saya nak tambah lah sikit, so saya tambah satu lagi RAM 4GB 266 GHz daripada A-Data. So ini adalah notebook RAM, so saiz dia kecil je. So okay, so korang stay tune dan kita terus. Saya nak buka lah laptop ni. First sekali korang kena pastikan laptop ni off. Tak on. Off. Alright, dan korang terbalikkan. So dekat sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8 skru. And then untuk korang yang pakai yang ada lagi warranty dekat laptop korang, saya nasihatkan korang jangan upgrade lah. Warranty tu apa? Warranty tu contohnya ada stiker dekat tepi-tepi ni, ada stiker dekat lubang skru ni, itu adalah warranty lah. So macam saya, warranty saya dah habis, jadi saya dah tak tahu nak buat apa, jadi saya upgrade lah. So RAM ni saya beli dengan harga 100 lebih. Tak boleh buka ke? Ada ni. Sekejap. RAM ni saya beli dengan harga 100 lebih, jadi hanya agak mahal lah sekarang ni. Dulu RAM murah je. Dulu RAM saya beli 4GB baru 20 je. Sekarang dah sangat mahal. So ini adalah tools yang saya beli daripada Mr. DIY, iaitu brand Hotak. So kat sini dia ada bagi ni tweezer. Pick mana tak boleh buka pula. Okay, dia bagi tweezer satu. Okay, and then dia ada bagi untuk kita screwdriver dia. Okay, ni besi saya ingat pakai besi. Okay, ni. And then dia ada bagi ini untuk kita umpil benda ni kalau tak boleh buka. Okay, pasal ada suction cup, and then ada yang ni pun sama untuk kita umpil. Alright, so settle. Kita dah settle, kita unboxing ni pun dah. Dia ada untuk kita tukar SIM card punya ni. Tak apa, kita letak dulu. So dia menggunakan screwdriver ataupun skru yang agak pelik sebenarnya. Sekejap saya cari yang ni ke. Okay, dia pakai yang mata macam ni. Saya tak tahu korang boleh nampak tak dengan kamera. Lepas saya cuba zoom. Okay, dia pakai mata yang macam ni. Kalau saya ambil yang besar sikit, korang boleh nampak kot. Okay, yang besar sikit. Susah betul nak tarik dia punya mata.
Kalau ni yang besar sikit. Tolong zoom fokus. Okay, macam ni. Dia pakai mata yang ni. Saya tak tahu apa nama mata ni, tapi yang saya tahu kita guna untuk buka laptop. So fokus kat sini. Okay, settle. So jom kita buka, cari saiz. Saya rasa saiz dia yang ni. Susah betul nak tarik yang ni keluar. Kita try dulu. Okay, boleh. So, kita masuk kat sini. So, satu. Kebiasaannya saya akan sediakan satu magnet untuk lekatkan skru-skru ni lah. Sebab kalau hilang nanti kan bahaya. Satu skru. Dua skru. Tiga skru. So kita buka lah skru bag, kita nampak dekat depan nanti. So skru dia ada saiz yang berlainan tau. Kalau korang perasan, masa korang nak buka ni, dia ada skru yang lain saiz. Jadi korang kena hati-hati dah sikit masa korang nak buka. Jangan tersalah saiz, tersalah. Dia maksud saya dengan saiz tu ni dekat kepala dia. So dah settle. Okay, untuk tips saya untuk korang buka laptop yang jenis baru macam ni, korang kena hati-hati sebab dia punya bateri adalah detachable. Maksudnya dia adalah built-in bateri. Jadi kalau korang nak buka dia, korang kena penuh berhati-hati untuk buka dia. Jangan sampai tersalah sentuh parts komponen dan elektronik dia. Sebab kalau korang salah sentuh, kebarang kalian untuk laptop korang tu rosak tinggi. So kalau macam korang tak berapa nak mahir dalam buka-buka laptop ni, saya cadarkan korang hantar kedai lah. Tapi macam saya ada pengalaman buka laptop lama. So apa salahnya saya mencuba untuk buka laptop baru. So at least saya tahu apa komponen yang ada dalam laptop baru ni. So guys, dah buka. So dia menggunakan aluminium. So kalau korang tengok kotor, so alang-alang dah kotor, saya cuci, saya akan bersihkan. So maksudnya ni sekali alang-alang saya dah buka ni, kita bersihkan sekali lah. So saya bersihkan menggunakan brush saja. Sebab ni adalah light, sebab dia tak kotor sangat. Right. So apa yang korang kena buat yang pertama adalah korang kena cabut dia punya bateri dulu. So bateri ni yang mana? Ini adalah bateri dia. So kalau korang pergi kat sini, korang kena cabut bateri ni dulu. Alright. Jadi korang dah cabut bateri dia. So sedetik ni kita buka. So laptop saya menggunakan M.2 SSD. Dan dia juga ada SATA. Oh, M.2 128GB SSD dan SATA SSD. Menarik. So dekat mana terletak saya punya RAM? So bila kita dah cabut bateri, so lalu saya nak bersihkan kipas. So banyak sangat selitip dekat sini. So kita kena buka dia punya ni dulu. Oh, untuk dalam ni dia menggunakan mata Philip. So saya boleh tukar mata Philip. Yang ni kan. Nampak macam ni. So yang ni apa? Yang saya tak tahu apa. Ni graphic card Okay, nampaknya kotor. Nak bersihkan fan. Kita tak nak buka apa-apa.
So SATA ni apa tu, saya rasa RAM dia ada dekat sini. So kita kena buka ni. Macam mana saya nak congkel? Kena tolak ke sana sikit. Alright, kita tolak ke sana. And then baru boleh buka. So, mana RAM dia? Saya pelik ni. So tak apa. So ni adalah slot RAM. So kita dah buka. Kita just buka slot ni, RAM ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka dulu. So saya rasa lagi satu RAM ada dekat bahagian sebelah sana, tapi tak apa. Okay, kita dah masukkan. Just tekan. Sekejap, sekejap. Kena bagi betul-betul masuk ni. Alright, so satu RAM dah settle install. And then kita masukkan balik bateri dia. Bateri dia dah siap masuk. Kita tutup balik. Okay. So next step, kita dah pasang RAM. So jangan lupa pasang ni balik. Sabar. Sebelum kita pasang bateri tu, balik bateri dia. Sebab korang kena pasang benda ni dulu. So just letak. So seperti yang korang tengok, saya dah pasang balik. So mana saya dah pasang. Okay, dah tak boleh buka. So laptop pun boleh on, boleh berjalan macam biasa. So macam mana korang nak tahu korang punya ni sukses ataupun tak? Korang boleh pergi ke salah mouse. Korang pergi ke task manager ataupun korang pergi ke info setting. Korang pergi ke sistem. And then korang pergi ke about. Dan korang pergi ke situ. So nampak installer RAM 48GB. So maksudnya saya dah upgrade RAM saya. So itu saja, mudah, simple. Cuma korang perlukan berhati-hati supaya komponen-komponen dalam ni tak rosak. So hi guys, apa yang saya boleh komen terhadap produk data ni, saya dah pakai banyak dah produk ni. Contohnya macam saya punya hard disk, external hard disk saya pun daripada data. Saya punya SSD dari dalam laptop saya pun menggunakan data.
So apa yang saya boleh komen, produk Edata ni adalah produk yang agak murah, kualiti pun okey dan sesuai untuk korang yang untuk guna biasa, untuk work, kerja dan juga sebagainya lah. So itu saja untuk video pada kali ni. Seperti yang korang tengok dekat atas sana, ada saya punya YouTube channel, Instagram dan juga Facebook page. Jangan rasa segan, korang just boleh follow dan like Facebook page saya. Dan kalau korang ada soalan, korang boleh tanya. Daripada situ saya boleh jawabkan dan bantu korang. Okay, thank you for watching. We'll see you on the next video. Assalamualaikum.